Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah setinggi kesyukuran kita panjatkan kepada Allah Subhanahu taala kerana dalam bulan yang barakah ini kita dapat menghampiri kurang-kurangnya kepada bulan Ramadan. Sekarang ini kita berada dalam bulan uh, Syaban dan kita doakan agar Allah benarkan kita beri peluang kepada kita untuk menghampiri bulan Ramadan. Alhamdulillah diucapkan uh, kepada alhamdulillah kita bagi ucapan uh, hari ini kerana kita masih lagi uh, duduk dalam keadaan yang sangat sihat dikala sahabat-sahabat kita di luar negara sana berhadapan dengan pelbagai cabaran. Insya-Allah tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat Uh, pada kali ini kita bersiaran langsung menerusi media ummah iaitu Khalif TV dan juga melalui Zon Kuliah Berserta dengan rakaman yang dibuat oleh Abu Khadijah Studio. Jadi kepada muslimin dan muslimat yang sedang uh, memegang telefon ataupun yang datang hari ini tetapi zaujah tidak hadir ataupun adik-beradik tidak hadir, ambil peluang hari ini mesej diorang, bagi tahu kata insya-Allah tolong buka Khalif TV. Pergi ke channel YouTube tulis Khalif TV ataupun tulis Zon Kuliah. Subhanallah kita hari ini kita kena cari jalan supaya mana uh, dakwah ini dapat dibuat berkali-kali ganda, multiple effect. Insyaallah pada hari ini juga kita akan buat satu siaran percubaan supaya mana siaran ini dapat sampai ke seluruh Malaysia hatta saya dipahamkan juga sudah ada viewer viewer daripada Mesir sahabat-sahabat mahasiswa yang sedang menunggu untuk bersiaran langsung nak ambil ilmu nak ambil peringatan yang kita hari ini bersiaran secara langsung daripada Masjid Semilang insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat uh, pada malam ini insya-Allah saya mohon kepada tuan-tuan dan puan untuk selesakan diri kerana kita akan ah. bincangkan satu topik yang agak penting ya yang agak uh, Important penting dan memberi manfaat kepada kita untuk kita bawa balik dan kita ambil uh, topik ini untuk kita muhasabah dalam bulan Ramadhan dan saya nak maklumkan juga hari ini insya Allah uh, pihak masjid telah menyediakan jamuan jadi uh, sepanjang kita berdiskusi ini jangan pula kita duduk terpikir lagi ada makan kita fokus dulu kepada forum kita kerana panel yang kita bawakan pada hari ini subhanallah. Boleh kita ambil isi, boleh kita ambil peringatan supaya mana nanti seperti yang saya kata Ramadan kali ini bukan Ramadan yang biasa-biasa. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat sekalian. Tajuk kita pada malam ini Selamat datang umat akhir zaman. Umat akhir zaman. Kenapa kita pilih tajuk ini? Ini kena dengan apa yang sedang berlaku di sekitar kita. Sebelum ini Dua bulan sebelum ini Setahun sebelum ini Kita digemparkan dengan apa yang berlaku di Gaza Apa yang berlaku di Syria Apa yang berlaku sebelum ini Kalau kita pergi balik lagi Berlaku di Afghanistan, Berlaku di Burma Berlaku di Fatani Dan terbaru berlaku di Assam India Berlaku di Sri Lanka Dan tuan-tuan dan perempuan Bila kita lihat apa yang berlaku di luar negara Subhanallah sangat sadis. Saya sendiri baru saja keluar daripada zon perang Syria. Saya terperangkap dalam zon perang Gaza 2012 dan saya baru balik daripada zon perang Syria. Subhanallah sangat-sangat teruk. Sangat-sangat zalim apa yang dilakukan oleh rejim Bashar dan hari ini kita berdiskusi, kita berforum hari ini untuk kita membela saudara-saudara kita yang dalam keadaan susah sedang uh, berjuang untuk menegakkan agama Islam yang telah diredai agama ini sepanjang zaman. Dan akhir-akhir ini bila kita sembang kenaan luar negara, kita akan nampak protagonis, antagonis, orang jahat, orang baik. Orang Islam terpaksa berdepan dengan orang bukan Islam ataupun orang Islam terpaksa berdepan dengan pemimpin yang zalim. Tetapi dua tiga hari ini kita juga digemparkan apa yang sedang berlaku dalam negara kita apa dia tu tuan-tuan kita terkejut kalau kita lihat di Somalia kita lihat di Syria dia rutah umpamanya orang Islam kita kurus kering kerana tak dapat makan kerana telah dikepung oleh rejim Bashar Gaza hari ini sampai saat ini masih lagi terkepung tetapi tuan-tuan tak jauh daripada tempat kita sudah pun ada manusia yang meninggalkan anak dia yang orang kelainan upaya ini sampai tahap jadi kering tuan-tuan jadi perkara macam ni saban hari membuatkan kita tanya kenapa yang ni berlaku pasal apa tidak ada peri kemanusiaan pasal apa seorang ibu boleh tinggai anak dia macam tu terbaru pula tuan-tuan berlaku tadi petang tak silap saya seorang anak kecil dilarikan oleh pencolek lepas itu di inject uh, pelali untuk dicolek kanak-kanak tu subhanallah nasib baik Allah izin budak ni diselamatkan jadi pihak polis dapat memintas hari demi hari kita dengar pelbagai isu isu sekitar, isu ummah sampai tahap kita rasa apa dah berlaku dengan dunia ini apa dah berlaku dengan dunia hari ini dan yang berlaku yang yang menjadi pelakon kepada pelaku ini kebanyakannya adalah orang-orang Islam sendiri. Hari ini hukum-hukum Allah sekarang ini telah pun dipandang seolah-olah kita cuba mengadakan satu hukum yang di luar daripada kemanusiaan. Segala-galanya nampak pelik. Jadi inilah satu persoalan bukan tuan-tuan saja tanya, Apabila tuan-tuan pergi ke Syria, apabila tuan-tuan bertemu dengan orang yang fakir, orang yang miskin, hatta orang yang kaya akan bertanya soalan yang sama. Apa dah jadi dengan dunia hari ini? Dunia hari ini serba tak kena. Dunia hari ini menyebabkan kita rasa gundah gulana, menyebabkan kita rasa gelisah dan kenapa benda ini berlaku? Insya-Allah kupasan ini akan kita bawakan menerusi panel-panel khas kita dan masing-masing akan ditanya dengan soalan bukan soalan maut kan? jangan risau ustaz <laughs> kita akan tanya soalan yang dapat memberikan jawapan walaupun kalau kita lihat dalam buku kalau tanya benda ni orang akan kata inilah akhir zaman saya pergi ke Gaza saya pergi ke Syria bila tengok orang yang syahid badan dia hancur saya tanya dia pasal apa orang yang hancur ni badan hancur, muka ada elok lagi duduk tersenyum saya tulis dalam facebook orang pakat jawab lebih kurang 100 lebih kerana itulah syahid menjawab itu mudah melihat, menghayati menyaksikan itu merasionalkan itu cukup susah jadi hari ini kita cuba kaitkan sebenarnya apa yang sedang berlaku apa yang akan berlaku kepada umat kita anak-anak yang kita didik hari ini cukup menakutkan daripada usia yang sangat kecil kita begitu menatang seperti minyak yang penuh kita jaga apa yang dilihat apa yang dimakan tetapi tuan-tuan hari ini berapa banyak ibu-ibu ayah-ayah terutamanya di Malaysia tenggelam punca jadi blur ya kerana apa anak-anak yang ditatang ini daripada usia yang sangat kecil dihantar kelas kafar dihantar ke sekolah agama akhirnya anak ini menjatuhkan maruah si ibu dan bapa. Hatta anak ini yang lebih teruk, murtad dan sebagainya. Sampai ibu dan ayah bertanya, apa silap kami? Apa yang sudah berlaku? Di mana silap kami? Di mana silap dunia ini? Ini adalah persoalan-persoalan yang kalaupun kita tidak lalui kalian besar. Mungkin sahabat kita, jiran kita akan datang untuk mengadu domba Akan datang untuk minta nasihat Ini sudah berlaku Di US, di Eropah di Untuk pengetahuan tuan-tuan Apabila saya pergi ke United Nations di Switzerland Menghadiri meja bulat untuk perbincangan dunia Perbincangan dunia hari ini tidak lagi berbincang Berkenaan masalah sosial secara purata untuk setahun di Malaysia kita masih sembang begitu. Setahun berapa orang yang uh, anak luar nikah. Setahun berapa orang yang berzina. Tetapi tuan-tuan, di US, di Europe, terlampau dahsyat masalah sosial, masalah jenayah. Sampai tahap statistik yang dikeluarkan sudah pun turun sampai satu saat, satu minit berapa orang akan dibunuh. Satu minit berapa orang akan mengandung berapa orang akan buat zina. Satu jam, berapa orang, berapa orang. Ini menakutkan tuan-tuan. Jangan sampai benda ini turun sampai ke dunia kita iaitu Malaysia tercinta ini tuan-tuan. Insya-Allah saya mohon kepada tuan-tuan untuk sama-sama kita menghayati apa yang bakal dikupas sebentar nanti. Ya, selesakan diri tuan-tuan. Sambil-sambil tu macam saya kata, insya-Allah yang mana nak tulis menggunakan uh, tab menggunakan handphone yang mana nak rakam yang mana nak tolong habak kepada kawan-kawan di KL di Penang tolong kita sama-sama ikut live streaming insya-Allah malam ini kita harapkan satu input yang baru supaya Ramadan kali ini tak sama dengan Ramadan lepas tak sama dengan Ramadan yang dah berlalu mungkin 30 tahun mungkin 40 tahun Ramadan tahun ini yang bakal masuk ini mempersediakan kita untuk lebih peduli kepada ummah kita. Ummah ini bermula dengan umat. Umat itu kita. Jadi kita akan berbicara berkenaan dengan ummah, macam mana kita nak mantapkan ummah kita dan insya-Allah dari masa ke semasa kita akan tanya soalan kepada ustaz. Insya-Allah saya ucapkan uh, selamat datang kepada ustaz Fawaz, ustaz Syafiq dan uh, kita masih lagi menunggu Ustaz Yaakob dan insya Allah kita akan terus uh, kepada perbualan apa nama, kupasan kita insya Allah Ustaz uh, Fawaz dal dalam Facebook Ustaz dalam Youtube Ustaz kalau kita lihat banyak yang Ustaz tekankan berkenaan fitnah dajjal kalau dua tahun sebelum ni saya rasa kurangnya Ustaz-Ustaz menghighlightkan atau menekankan tentang fitnah dajjal. Tetapi hari ini bila ustaz highlight berkenaan fitnah dajjal, alhamdulillah ramai orang ternampak apa yang sedang berlaku. Jadi saya nak tanya kepada ustaz, apa yang berlaku di Gaza, apa yang berlaku di Syria, apa yang berlaku di Mesir, ya? rombakan yang berlaku rampasan kuasa yang berlaku di Mesir ini sungguh kita tak boleh terima akal ya sungguh kita tak boleh terima akai seolah-olah sesuatu ada tangan gaib yang sedang nak porak perandakan kesatuan umat Islam dan kita juga melihat bahawa apa yang berlaku hari ini dengan heboran yang terlampau yang terbaru di Malaysia ini dah ada pula satu segmen khas kita dok kalut nak buat Khalif TV ada daripada barat gunakan kita punya negara buat satu segmen kena uh, apa nama tu berbogel untuk buat satu segmen buat di Malaysia apa ni ustaz semuanya dah jadi celaru kenapa benda ini berlaku dan adakah semua yang berlaku ini masuk kata kecelaruan yang berlaku dalam dunia hari ini sama ada menerusi media masa dan juga apa yang berlaku di Gaza di Syria di Mesir dan terbaru di Iraq ini, ada hubung kaitnya. Adakah ini merupakan satu bentuk fitnah dajjal? Adakah ini yang Ustaz maksudkan sebagai konspirasi akhir zaman? Ah, Subhanallah, dia besar tajuk dia tu. Bunyi macam konspirasi akhir zaman. Ni. So, YouTube ni insyaAllah akan orang banyak play. Jadi, saya minta kepada Ustaz. Untuk Ustaz kupas. Ustaz kaitkan dengan hadis-hadis akhir zaman. Ustaz bagi kupasan apa yang sedang berlaku dalam dunia hari ini. Adakah kita umat akhir zaman? Insya-Allah Ustaz. Fadhil. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafaa wa salatu salamu ala rasulina mustafa wa ala alihi وأصحابه وأنصاره وأتباعه وأهل ملته ومن اهتدى اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ثم أما بعد أسيح يتكلم بدا فضيل مدريتا أستاذ ساني عربي القاهري سوشنا ككندا سيا أستاذ شفي يوسف غني سوشنا مسلمي مسلمات ابو يا رحمة الله سبحانه وتعالى سيلاه Malam ini nampaknya kita nak membicarakan berkaitan dengan satu tajuk yang cukup besar dan cukup hangat sama ada di media cetak ataupun media elektronik ataupun media alternatif ini. Dan kita nak sebut berkaitan dengan umat akhir zaman. Adakah peristiwa-peristiwa yang berlaku sekarang ini baik di dalam negara maupun di luar negara ada hubung kait dengan akhir zaman, ada hubung kait dengan dajjal ataupun lebih mudah disebut sebagai konspirasi daripada makhluk yang bernama dajjal. Baik. Sebelum kita nak berbicara berkaitan dengan tajuk konspirasi dajjal tersebut, kita perlu faham dulu istilah umat akhir zaman. Akhir zaman. Bila yang disebut sebagai akhir zaman? Bila kita bicara umat akhir zaman, nabi akhir zaman, semua disebut akhir zaman. Bila permulaan akhir zaman tersebut? Kerana daripada kefahaman akhir zaman tersebutlah kita akan mengetahui. Sila-sila. <tuh> <kita, tuh> <l> <tuh> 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 Daripada kita mengetahui bilakah permulaan akhir zaman, kita akan mengetahui antara sebab kenapa perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang memalukan hari ini berlaku di muka bumi. Baik. Ulama-ulama berpendapat antara permulaan akhir zaman bukannya bermula ketika Nabi Adam dilahirkan, bukan. Bukan ketika Nabi Ibrahim dibakar dalam api. Bukan ketika mana Nabi Musa mengetuk tongkat membelah laut, bukan bukan ketika Nabi Zakaria, bukan ketika kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulama berpendapat akhir zaman ini bermula daripada perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi rasul. Itulah permulaan akhir zaman. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bu'istu ana wasa'a ka hatai. Aku diutuskan dengan kiamat macam ni. Dalam hadis riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam cantumkan dua benda ni. Jari telunjuk sibabah kulusta jari tengah seolah-olah baginda nak menunjukkan kepada kita selepas aku diutuskan menjadi rasul lepas itu kiamat lah soalan yang masalah baginda sebut hadis ini bila bulan lepas eh? kata lepas eh? baginda sebut perkara ini 1400 tahun yang lampau maknanya bahasa kasar bahasa mudah yang kita sekarang berada di akhir zaman hampir 1400 tahun yang orang ni duduk relax lagi tu. Apa pasal pergi lah. Dia skema ni tak upaya sah. Dia tak boleh nak skema. Awak-awak boleh lah. Dia tu dia tak upaya main game Pinang. Tu